Sampai. Dia loft RM150 semalam untuk seluruh rumah. Seorang RM15. Dan nama tempat ni adalah Selaru Loft House. Salah satu perkara yang bagus apabila kita pergi ke hutan adalah saya tak tahu sebab saya tak pernah duduk dalam hutan. Nampaknya sebahagian lagi daripada tetamu patah dah sampai. Kenapa seorang pun tak duduk kat dalam tu, patah tak tahu. Semua poser nak duduk kat luar. Boleh ke turun tu Doki? Ratu Sontam boleh ke turun tu? Boleh turun ke tu? Boleh turun ke tu? Dia orang buat kawan ni. Kawan member tu. Tak, abang dia. Oh ya. Tu abang dia cakap tadi. Tengok. Highlight naik balik. Kita ada debut siapa hari ni Pik Patah? Ratu Sontam 1984. Kali pertama beliau akan masuk ke dalam episod Patah. Ratu Sontam! Segar-segar. Itulah Zaska, abang Zaska. Dan sebagai seorang host yang baik, Patah turun semula untuk mengambil barang-barang daripada penganut-penganut Patah. Sekarang dah tak panggil pengikut-pengikut lah, penganut-penganut Patah. Jadi antara aktiviti yang kita buat malam ni, kita akan prepare dinner, barbecue. Dan kalau boleh kita tengok apa diorang tengah buat sekarang. Boleh. Bagus lah pisau ni saya. So kedatangan teman-teman baru Patah. Assalamualaikum. Ini dia Ratu Sontam 1984 memakai pakaian tema akak-akak pengkit. Nampak badan saya badan sedap. Okey. Wow. Perkara yang menarik lagi tentang accommodation ni, walaupun kecil tetapi dia sangat cantik dan kita ada boleh berdepan dengan haiwan-haiwan buas. Contohnya beruk dalam sangkar. Okey, jadi Ratu Sontam, apa kita punya aktiviti ni? Kita nak prep skewer kita ataupun shish kebab untuk malam ni. This one olive oil and then serbuk lada hitam. What is serbuk lada hitam in English? Black pepper. Serbuk? Serbuk pepper. Powder ngeng. Siapa kata ya akak-akak pengkit tak boleh masak? Siapa? Akak pengkit? Yes. Dia mengaku. So skewer additional menu untuk malam ni. Tapi sikit sangat ah. 10 orang makan, average 2 cucuk. lah. 2 cucuk. 2 cucuk. Sebab kita ada banyak. Kita ada banyak. Boleh saya tanya? Yes. Akak pengkit tadi basuh tangan dulu tak? Kau pula yang kaya. Kita nak pergi mandi mana? Sungai! Woo! Konten. Ini macam dekat